Selamat pagi, salam sejahtera. Berita hari ini, info bantuan kerajaan terkini. Bantuan kewangan prihatin RM200 untuk golongan B40 tahun 2022. Umum mengetahui pihak kerajaan Malaysia sangat mengambil berat tentang masalah yang dialami oleh majoriti golongan rakyat pada ini dan makluman pada semua. Terdapat pelbagai bantuan yang telah pihak kerajaan sediakan daripada segi bakul makanan, bantuan kewangan dan lain-lain lagi kepada golongan hanya untuk B40 bagi tujuan membantu meringankan beban yang sedang dihadapi, lebih-lebih lagi pada ketika penularan wabak pandemik yang melanda negara kita sekarang. Oleh sebab itu, pihak JKM dengan kerjasama pihak kerajaan telah menyediakan sebuah bantuan dalam latihan perantis yang bertujuan untuk memberikan kemudahan kepada anak-anak untuk menerima bantuan JKM bagi mendapatkan latihan kemahiran ataupun latihan sambil bekerja. Bantuan kewangan ini diperkenalkan oleh pihak Jabatan Kebajikan Masyarakat bagi bertujuan untuk membantu meringankan beban kehidupan seharian golongan B40 yang kehilangan sumber pendapatan akibat daripada penularan wabak COVID. Jumlah bantuan ini untuk makluman semua, jumlah bantuan kewangan yang akan disalurkan kepada golongan B40 yang layak ialah RM200 sebulan. Dan tujuan bantuan ini disalurkan untuk latihan perantis JKM disalurkan kepada golongan B40 terbagi kepada dua. Yang pertama untuk membantu klien jabatan ataupun anak-anak yang merupakan penerima bantuan tersisir daripada pendidikan. Dan yang kedua, bekas pelatih di Indas di institusi kebajikan untuk mendapatkan latihan kemahiran. Untuk syarat kelayakan bantuan kerajaan RM200 ini, berikut adalah merupakan syarat kelayakan yang perlu Anda patuhi sebelum melakukan permohonan. Mestilah merupakan warga negara Malaysia, anak-anak yang menerima bantuan dari institusi kebajikan, bekas pelatih perintah khidmat Malaysia ataupun mana-mana kes yang berkeperluan. Cara permohonan bantuan ini, sebelum melakukan permohonan, berikut adalah merupakan dokumen yang diperlukan yang Anda perlu sediakan bagi tujuan memudahkan urusan permohonan: salinan kad pengenalan, salinan KP suami, istri, anak yang tinggal bersama, salinan sijil kelahiran anak-anak serta ahli keluarga yang tinggal bersama, salinan penyata gaji sekiranya ada, dan dokumen lain yang berkaitan.